Mereka bukan pendatang asing. Mereka anak Malaysia. Malangnya, mereka tiada dalam rekod negara. Hari-hari mereka berlalu tanpa kepastian, tanpa dokongan dan tanpa panduan. Adakah generasi mereka terkubur di lorong-lorong ini? Bagaimana anak-anak ini dapat mengubah takdir mereka dengan pendidikan? tujuh pagi, anak-anak di sekitar Chowkit mula datang ke sekolah bimbingan Jalinan Kasih. Meskipun hujan baru saja berhenti, dalam basah dan dingin itu, terselit tekad yang tak pernah padam untuk belajar demi mengubah nasib mereka. Sekolah ini sebagai tempat yang mereka berlindung tempat mereka kembali percaya kepada harapan. Dengan semangat Malaysia Madani, tiada siapa harus dipinggirkan. Tiga beradik ini berjalan kaki sejauh lebih 500 meter dari rumah untuk ke sekolah. Berasal dari keluarga yang doif, Abib dan adik-adiknya di antara 150 murid yang mempunyai dokumen dan tanpa dokumen pengenalan diri diberi peluang kedua melalui ilmu, kemahiran hidup dan kasih sayang. Sekolah Membelajar Negeri Kasih ini sebenarnya dia adalah uh, untuk pelajar-pelajar yang dikategorikan uh, yang tiada dokumen Yatim piatu, ibu bapa yang menghadapi masalah sosial disebabkan oleh mereka mungkin dipenjarakan dan anak anak yang di mana berkeadaan keluarga mereka adalah miskin tegar. Sekolah bimbingan jalinan kasih merupakan satu institusi pendidikan yang dikendalikan sepenuhnya oleh Kementerian Pendidikan. Sekolah ini menyediakan perkhidmatan pendidikan formal yang kondusif dengan modifikasi dari segi kurikulum pendidikan dan pengoperasian sekolah yang disesuaikan dengan keadaan semasa. Cikgu Zamzuri menggalas tugas sebagai pengetua sekolah bimbingan jalinan kasih bermula dari Ogos 2023 beliau sangat peka dan prihatin dengan kebajikan yang diberikan kepada murid-murid di SBJK dan menyayangi mereka sepenuh hati. Menjadi rutin di sekolah ini, sarapan, makan tengah hari dan bekal makanan untuk dibawa pulang ke rumah masing-masing disediakan oleh Kementerian Pendidikan melalui program SBJK. Abid sedang bersarapan nasi goreng, mengisi perutnya dengan makanan sebelum memulakan kelas pagi ini. Nama saya Abid. Mua Abid 9 tahun. Abid tinggal dekat sana dengan mak dan adik. Akif 7 tahun, Pipa 5 tahun. Uh, SPJK ni best ke? Ada sukan, macam-macam lah. Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih bermula dari prasekolah hingga menengah atas iaitu murid yang berumur 5 hingga 17 tahun. Dasar kita pendidikan untuk semua iaitu education for all tidak mahu warga negara Malaysia ini keciciran maka sekolah bimbingan jalinan kasih ini ditubuhkan di sinilah mereka diberi hak asas untuk belajar dan membina masa depan murid yang tidak tahu membaca ditempatkan di kelas khas agar mereka mendapat perhatian khusus dan tidak ketinggalan dalam pelajaran bapa beli kereta dari kota. Okay. Kereta bapa kereta baru. Terima kasih sayang. Okey. Di sekolah bimbingan jalinan kasih, murid diberi peluang mengikuti kelas asas membaca dan menulis bagi membantu mereka menguasai kemahiran akademik mengikut tahap masing-masing. Selain itu, murid turut dibimbing melalui kelas kerohanian untuk membentuk sahsiah serta nilai murni. Okey, ikut saya sebut. Uwas wisu. Uwas wisu. Abik sekali lagi. Uwas wisu. Okey, bagus. Subjek pendidikan Islam kita ajar Quran, sirah, ibadah, akhlak sama je cuma tajuk tu tak banyak kita tak ajar banyak surah lebih kurang dalam setahun tu kita fokus 12 surah saja untuk praktis hari-hari tu surah lazim yang kita wajibkan semua murid kena hafal awak ada masih kurang berapa tiga dua satu dah baca Quran Anas. bangun Nabi bangun An-Nasi. an, -si. an -si. ha, sebab kita berhenti, kita baca An-Nas. Tapi Abik ni mudah je cepat belajar. Bila kita ajar, kita cakap, kita kena tunjuk benda tu kat dia. Jadi didikan untuk rendah ni memang berbeza dengan menengah. Kita kena lebih bekerja kalau murid rendah. sebab kita kena sentuh dia, dia masih kanak-kanak. nak guna teori, dia orang tak akan faham. Yang mula-mula apa dia? Yang kedua, gabungan akademik dan kerohanian ini menjadi asas keyakinan diri dan masa depan mereka. Boleh baca sama-sama tak? Tidak terhenti di situ. Mereka menubuhkan kumpulan SBJK Baskers sebagai wadah menonjolkan bakat serta keyakinan diri di hadapan masyarakat. Ah, uh, saya kena banyak Menjiwai mereka terlebih dahulu, bahawa saya boleh susur ke kehidupan dioranglah. Kajian mendapati kemiskinan dan keruntuhan keluarga mendorong masalah tingkah laku, keciciran pendidikan dan konflik emosi. Bila emosi ini tidak dirawat, murid-murid ini sukar fokus, sukar mengawal diri dan sekolah yang sepatutnya selamat berubah menjadi medan pergolakan jiwa. Menurut kajian oleh Pusat Perkembangan Kanak-kanak di University Harvard pada tahun 2010 dan 2011 Kasih sayang dan persekitaran yang stabil membantu mereka membina kawalan diri, emosi yang sihat dan keyakinan untuk berhubung dengan dunia luar. Tanpa sokongan ini, mereka mudah hilang arah. Anak-anak ini terperangkap dalam hidup yang tidak mereka pilih. Mereka mahu keluar dari tempat ini, ingin berjaya sama seperti orang lain. Kenapa Abid rasa Abid kena pergi sekolah? Sebab apa kena pergi sekolah? Nanti kerja nanti tak faham. Abid faham bahawa ilmu penting untuk mendapatkan pekerjaan. Namun dia masih tercari-cari maksud sebenar bagaimana pendidikan boleh membebaskannya daripada kitaran hidup yang sama. Ini sekolah ini. Sekolah? Ini macam sekolah okey tak ni? ABH, seorang aktivis jalanan yang giat membantu golongan gelandangan di sekitar Chowkit. Dengan misi untuk membenteras golongan miskin dan gelandangan, beliau banyak memberi kesedaran melalui media masa. Ramai masyarakat yang ambil tengok bagi makan, kan? Tapi yang paling penting bila kita jumpa anak-anak ini kita bukan setakat bagi makan, kita Wee. buat mereka macam anak kita dan sentiasa dia orang untuk berjaya. Abi nah, nak bili? Abi tak nak bili. Abi tak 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 bili. tak ada ekon. Itu boleh tidur. Sebab mak saya ada kipas. Kipas ada satu je. Anak sekecil ini kenal tentang erti keselesaan. Tahu beza yang mana seronok untuk dijadikan tempat tinggal. Abid punya tanggungjawab yang besar untuk mengubah nasib keluarganya bagaimana Abid dan keluarganya dapat keluar dari kedaifan. Hmm, saya duduk di sini dah 9-10 tahun dah di sini. Lepas itu saya pindah randa. Daripada sini saya keluar, lepas itu saya masuk balik. Macam itulah. Jadi sekarang pun saya tengah saga nak cari bilik lagi satu sebab bilik saya sekarang ini kecil. So, saya, tak, saya nak bagi anak saya selesa. Saya tengah cari lah bilik. Bilik kecil yang hanya muat untuk seorang penghuni ini dipanggil rumah dengan ruang yang sempit dan bumbung yang berlubang menjadi tempat berteduh keluarga kecil ini. Umi, ya? Abik pergi dulu mengaji tau. Okey, Akif jom. Siapa sangka duduk di tengah-tengah bandaraya kota Kuala Lumpur masih lagi ada keluarga yang menghuni di tempat seperti ini outreach sebuah inisiatif Kementerian Pendidikan melalui program SBJK untuk menyelamatkan anak-anak di Chowkit dengan pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Program outreach kita untuk bilangan 2 tahun 2025 kemungkinan ada lagi pelajar-pelajar yang di sekitar kawasan Chowkit ini yang masih tidak dapat maklumat yang sejelasnya berkaitan perkara inilah ke okay, untuk outreach ni merupakan program tahunan sekolah aa, sebab aa, sekolah ni memang kita mencari pelajar sekurang-kurangnya tiga murid kita dapat fokus kita kali ini adalah aa, mendedahkan dan menceritakan tentang aa, apa kelebihan bersekolah aa, apa yang ada di sekolah kita dalam outreach ini juga kemudahan yang paling penting untuk menarik minat murid-murid adalah kemudahan fasiliti asrama. Kemudahan ini membantu mewujudkan persekitaran pembelajaran yang lebih selesa dan kondusif khususnya kepada murid-murid yang bakal menduduki peperiksaan SPM. Daripada asal penubuhan dia dulu, memang kita yang bergerak ke lorong-lorong di sekitar KL ini, terutamanya coket untuk mencari anak murid. Kita jadikan SBJK ini adalah tanggungjawab kita kepada negara, bangsa dan tanah air dan sememangnya untuk agama kita. SBJK! Terbaik! Di sini tempat mereka berkumpul untuk mendapatkan makanan, pakaian dan ihsan masyarakat. Di sini juga tempat anak-anak cawkit bermain dan mengisi masa sehingga larut malam. Pihak sekolah tiba di lokasi ini pada jam 9 malam. Mereka telah menyiapkan beberapa borang permohonan sekolah di samping membawa sedikit makanan ringan dan manisan untuk anak-anak. Salah satu ibu ataupun bapanya adalah mesti warga negara. Kalau kedua-dua bukan warga negara, dia tak boleh bersekolah di sekolah dengan jalan kasih. Kan kita orang duduk di kawasan ni, jadi ada orang sampaikan ada sekolah sekolah tu untuk macam ada bantuan, ada macam balik sekolah ada makanan apa semua, macam okeylah tak apa kita terhantam. Tiga-tiga sekolah yang kakak dia sekolah kebangsaan lah. Abang nombor dua dengan nombor tiga sekolah SPJK. Ada dokumen? Ada dokumen. Dia. Ya? Kalau kak sambil kan sekolah sana, nanti hmm. dia balik kampung dia ada rekod sana. Tak saya memang nak hantar dekat sini tapi saya takut nanti tak ada lah sistem macam abang dia. Saya rugi duit banyak tadi Abang dia dekat 8000 saya pergi duit tau. Okay. Duduk sini sekolah sini jelah. Bagilah dia punya sekolah, tu pada ruang pada untuk sekolah, sekolah lah. Kalau tengok tadi umur tujuh tahun dah maksudnya dah sepatutnya masuk darjah satu dah. Jadi pra pun dia tak melalui. Ha, jadi kalau bila tak melalui tadi tu dia akan masuk darjah satu terus dan kita akan masuk asas satu lah supaya dia menguasai TKM baru. Ini kata penting sebab saya tak pandai saya nak anak saya pandai. Saya nak anak saya semua pandai. Semua dia kejaya. Saya nak. Mampukah sentuhan ikhlas para guru melalui program outreach ini mengubah arah hidup anak-anak cawkit dari jalanan ke bilik darjah? Ini permulaan dan langkah yang baharu bagi perubahan anak-anak di sini. Melalui agenda pendidikan untuk semua oleh Kementerian Pendidikan, kitaran kemiskinan dapat diputuskan dengan memberikan mereka kemahiran dan pengetahuan yang diperlukan untuk memperbaiki kehidupan mereka. Plan lepas habis sekolah ni ke? Oh, lepas sekolah ni saya nak kerja. Ah, kerja, cari duit. Lepas tu beli barang apa yang perlu macam rumah, eh, kereta semua tu lah. Apa yang kita nak. Lepas so, saya aa, mungkin setiap bulan saya akan bagi apa duit kepada mak ayah saya kat kampung. Cita-cita saya, cita, saya uh, nak jadi seorang tentera laut Navy. Cikgu Zamzuri tidak pernah berhenti berusaha membantu muridnya mendapatkan dokumen warganegara. negara. Beliau fokus mendidik dan membimbing anak-anak ini kerana bagi beliau setiap anak berhak mendapat ilmu dan harapan. Di sekolah Menjana Kasih ini, walaupun anak-anak ini tidak ada dokumen, dibenarkan untuk mengambil peperiksaan SPM. Alhamdulillah saya dapat orang kata dalam senarai pelajar cemerlang juga iaitu saya dapat um, 3.93 um, setelah habis SPM dalam berapa bulan uh, dan dari situlah saya masuk ke UKF. Sebenarnya saya, saya pun tak percaya yang saya sambung degree sebab tak tahu lah hari itu rasa mimpi. Aisyah merupakan alumni SBJK yang berjaya melanjutkan pelajaran ke universiti. Pencapaian ini sangat membanggakan pihak sekolah terutamanya Kementerian Pendidikan. SBJK berjaya mengekalkan 100% murid yang lulus SPM dari tahun 2023 sehingga kini kita hanya ambil enam mata pelajaran teras yang di mana apabila pelajar kita excellent di dalam SPM itu nanti selalunya kita akan uh, masukkan mereka di dalam kolej uh, tingkatan enam dan dengan keputusan STPN nanti insyaallah mereka akan mampu untuk pergi ke universiti ataupun kolej-kolej uh, yang uh, yang mereka minati lah jadi dengan enam subjek itu pun mereka uh, masih mampu lah untuk terbang lebih tinggi dan untuk mencapai hasrat ke Menara Gading. After STPM tu saya sebenarnya niat tak nak sambung. <laughs> Cukup je lah sampai sini kot sebab saya jumpa ramai orang yang macam daripada sekolah-sekolah hebat, dia punya background semua macam buat kita rendah diri lah kan. Tapi disebabkan kakak saya juga, dia banyak bagi macam kata-kata semangat apa semua, dia suruh Teruskan juga. Dia punya ayat yang saya ingat sampai sekarang dia cakap kita memang banyak kekurangan. Tapi kita kena ingat jasa-jasa orang yang dah banyak bantu kita. Dari hari kita tak ada apa sampai kita ada semua benda sekarang inilah, dia cakap itu. Aisyah dan Umaira, bukti kejayaan program SBJK dan Kementerian Pendidikan. Mereka kini sedang melanjutkan pelajaran di peringkat sarjana muda dalam bidang pendidikan khas dan pengajian bahasa Melayu. Saya cakap itu sangat baik. Saya dorang apa dorang mengajar tak dorang tak kira siapa. cantiklah Dan dia kira. Cakap itu sangat baiklah. Pasal dorang bagi kita orang peluang. Alhamdulillah, dipertemukan dengan sekolah tu. Bukan bawa harapan seorang dila, tapi bawa harapan ramai orang. Kesimpulannya, anak-anak ini perlu diberikan perhatian dan kasih sayang kerana mereka juga berhak mendapat tempat dalam masyarakat. Mereka tidak seharusnya dipinggirkan tetapi dirangkul sebagai harapan masa depan bangsa program SBJK menggambarkan pelaksanaan nilai madani seperti ihsan, kesejahteraan dan daya cipta dengan menjangkau murid-murid di sini. Namun usaha SBJK tidak akan memadamkan harapan mereka. Hanya dengan pendidikan, anak-anak ini mampu melangkah jauh dari lorong ke menara gading. thank mm -hmm. you mm -hmm.